Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera saya um, baca satu uh, kenyataan yang dikeluarkan oleh uh, sahabat saya uh, Datuk Dr. Ashraf Wajidi ya, Sysagong Amno uh, ini dilaporkan oleh media uh, beliau kata pindaan perlembagaan yang boleh memansuhkan kepentingan hak Melayu dan Bumi Putera di negara ini tidak mungkin boleh dilakukan sekalipun jika DAP mempunyai 148 kerusi di parlimen tegasnya sebarang pindaan perlembagaan membabitkan kedudukan Islam dan Melayu Bumi Putra iaitu perkara 3 dan 153 perlembagaan persekutuan perlu mendapat perkenan majlis raja-raja jadi betul lah kenyataan itu kalau nak pindah perlembagaan yang berkaitan dengan hak-hak Melayu, kedudukan gajah-gajah hal ini perlu mendapat perkenan majlis gajah-gajah terlebih dahulu ini peruntukan di dalam Perlembagaan Persekutuan bukan setakat dapat majoriti 2 per 3 tetapi ada satu um, pelindungan tambahan iaitu ia juga mestilah terlebih dahulu mendapat perkenan majlis gajah-gajah jadi bagi uh, uh, sahabat saya, uh, datuk Dr. Ashraf, uh, ini tak mungkin berlaku lah. Walaupun uh, DEP mendapat uh, kursi yang banyak uh, dan uh, kerajaan yang mana ada DEP di dalamnya mempunyai uh, majoriti 2 per 3 uh, di parlimen, uh, bagi beliau, perkara itu tidak akan berlaku. Uh, saya pun fikir bahawa uh, DP Uh, tidaklah akan mencadangkan perkara-perkara uh, yang begitu penting uh, pada orang Melayu uh, yang telah pun termaktub di dalam uh, perlembagaan persekutuan itu nak dipindah uh, tak mungkin uh, diipirkan buat begitu uh, tetapi apa yang uh, sedang berlaku dan mungkin akan berlaku pada masa-masa hadapan ialah uh, tidak ada dasar yang dibuat untuk mendukung peruntukan-peruntukan uh, mengenai Uh, kedudukan orang Melayu uh, agama Islam dan lain-lain kenapa saya kata begitu uh, kerana ada buktinya uh, di masa-masa yang lampau uh, misalnya uh, kedudukan istimewa orang Melayu uh, telah pun ada di dalam perlembagaan negara kita ni sejak tahun 1957 uh, tetapi orang Melayu masih miskin sehinggalah dasar ekonomi baru diperkenalkan oleh uh, almarhum Tun Razak pada tahun 1971. Sambil contoh ya, ini <coughs> dalam satu buku yang uh, ditulis oleh uh, Jas Fallen, uh, Jack uh, Parkinson dan Rai Saliman. Ini buku dia. Ya. Uh, Growth and Ethnic Inequality. Ya. Ada satu bahagian dalam buku ini yang menyatakan data. Ini saya cakap ini berdasarkan data dari segi um, pendapatan isi rumah kaum-kaum uh, di Malaysia uh, daripada tahun 1957 hingga 1987 yeah. uh, pada tahun 1997 uh, pendapatan isi rumah Bumi Putra uh, hanyalah sebanyak RM144 sebulan yeah. Manakala, kaum Cina pula pendapatan isi rumahnya sebanyak RM272 sebulan. Lebih tinggi. Dan kaum India, pendapatan isi rumahnya uh, juga tinggi berbanding kaum Melayu iaitu RM217 sebulan. Dan uh, pada tahun 1967-68, ini sebelum dasar ekonomi baru itu dilaksanakan, pendapatan isi rumah kaum Bumi Putra, dan bumi putera ini merujuk kepada kaum Melayu kerana data ini diambil di Semenanjung Malaysia sahaja daripada RM144 sebulan pada tahun 1957 turun kepada RM130 sebulan jadi ini membuktikan bahawa kalau ada sahaja peruntukan di dalam perlembagaan mengenai hak-hak istimewa orang Melayu orang Islam bumi putera tetapi kalau ianya tidak Didokong oleh dasar-dasar uh, kerajaan uh, peruntukan itu tidak akan membawa apa-apa makna. Jadi karena itulah uh, Tun Razak memperkenalkan uh, dasar ekonomi baru. Uh, apabila diperkenalkan dasar ekonomi baru barulah pendapatan isi rumah kaum bumiputra meningkat kepada rm 8,68 pada tahun 87 dan pada masa yang sama walaupun dasar ekonomi baru yang memberi layanan yang istimewa kepada orang Melayu kaum Cina dari segi pendapatan isi rumahnya meningkat juga kepada RM1,430 lebih banyak daripada pendapatan isi rumah orang Melayu kaum India juga meningkat kepada RM1,089 sebulan maknanya dari segi pendapatan isi rumah ya orang Melayu telah pun meningkat yang meningkat itu kerana dilaksanakan dasar ekonomi baru dan kaum-kaum lain juga meningkat malah lebih daripada pendapatan si rumah orang Melayu dan Bumi Putra sehingga hari ini uh, jadi apa maknanya? maknanya orang Melayu tak boleh berasa selesa dengan hanya melihat perkara-perkara uh, yang termaktub di dalam perlembagaan persekutuan perkara-perkara itu mestilah didukung oleh dasar-dasar uh, kerajaan uh, misalnya dasar mengenai Bumi Putra mesti ada dasar uh, pro Bumi Putra yang dilaksanakan oleh kerajaan jika tidak perkara-perkara yang ada dalam perlembagaan itu tidak ada maknanya soalnya sekarang adakah DAP sebagai sebuah parti yang dominan di dalam kerajaan ini akan menyokong dasar-dasar yang memberi kelebihan kepada orang Melayu dan Bumi Putera saya ragu ya kerana ideologi dan dasar perjuangan DAP itu tidak uh, secocok dengan dasar-dasar yang akan memberikan kelebihan uh, kepada uh, kaum Melayu dan Bumi Putera uh, misalnya dasar ataupun konsep Malaysia-Malaysia uh, yang mana bagi DAP uh, dasarnya ialah semua kaum mesti dilayan secara sama uh, jadi apa maknanya uh, menyokong uh, kedudukan istimewa orang Melayu dan Bumi Putera, itu tak akan berlaku lah dan uh, Uh, yang berhubungan dengan terniluk uh, seseorang DAP dalam satu kenyataan uh, pada tahun 2023 uh. Ini saya pun baca petik daripada kenyataan media uh, 2 September 2023 uh, beliau berkata uh, tiada keperluan untuk partinya menggugurkan slogan Malaysia-Malaysia maknanya DAP masih berpegang kepada slogan Malaysia-Malaysia uh, begitu juga deklarasi setapak 1967 uh, yang uh, menjadi asas ideologi DAP apa yang disebut di dalam dokumen deklarasi setapak ini dia kata kami menjunjung tinggi hakikat bahawa kejayaan dalam proses pembinaan negara mesti bergantung kepada penerimaan dan pelaksanaan prinsip kesamaan kaum di semua peringkat kehidupan negara dan dalam semua bidang usaha negara politik, sosial, ekonomi, budaya dan pendidikan maknanya dalam semua uh, aspek kehidupan dasar-dasar negara mestilah berpandukan kepada kesamaan kaum jadi kat mana nak letak dasar-dasar yang pro bumi putera ya. ini bercanggah ya. pernyataan lisan dengan uh, pernyataan di dalam ya, dokumen yang merupakan asas dan ideologi parti malah perlembagaan DP kalau boleh baca kala dua, uh, dua yang berkaitan dengan matlamat dan tujuan uh, DP mengatakan bahawa mengesahkan lagi dan memulihkan Perlembagaan Malaysia kepada rangka kerja sekular yang asal iaitu sebagai sistem undang-undang tertinggi negara kalau dalam perlembagaan DAP pun memperjuangkan negara sekular jadi apa maknanya mengatakan menghormati Islam sebagai agama persekutuan maknanya dalam acuannya yang sekular jadi uh, saya melihat bahawa uh, penyata-penyataan, perjanjian-perjanjian yang dibuat dengan parti-parti politiknya di dalam satu gabungan politik itu hanya sebagai lip service sahaja ya? hanya sebagai satu cakap mulut ha, sekiranya uh, dasar dan ideologi perjuangan parti tidak diubah dan dipindah maka uh, saya melihat bahawa perkara-perkara uh, yang ada di dalam perlembagaan itu uh, tidak akan mendapat uh, pelindungan uh, dari segi uh, dasar uh, dan tindakan-tindakan kerajaan untuk membantu ya, golongan putera menegakkan syiar Islam kerana ianya bertentangan dengan ideologi dan dasar uh, perjuangan DAP uh,